Yang tu paling saya seram sekali, tahu tak? Seram, meremang, meremang, meremang habis. kalau kalau kita mengalami hal ini gitu, pastinya kita udah kayak ah tidak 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 gitu. Ya gimana? Aduh. Tapi memang seram, senak semua ada. Allah. Ya Allah, macam-macam eh? Dan dirakamkan oleh kamera CCTV lah. CCTV itu rakam. Uh, dia punya kayu tu dia beralih sendiri sebelumnya terima kasih buat para dermawan yang sudah join member dan juga beronasi di channel ini semoga sehat selalu panjang umur berkah rezeki dan bahagia keluarganya amin amin ya rabbal alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib Gimana kabar teman-teman semua, semoga sehat selalu ya guys ya Dalam lindungan Allah Subhanahu Taala dijauhkan dari segala merah bahaya Malah petaka, bencana dan balak serta berbagai macam penyakit Amin, amin, ya Rabbal Alamin Alright guys, Alhamdulillah kita masih diberikan kesehatan Dan juga kenikmatan yang sangat besar oleh Allah Subhanahu Wa Taala Sehingga kita dapat menikmati nikmat yang Allah berikan kepada kita Ingat bahwasanya nikmat sehat dan waktu luang itu sangat-sangatlah besar ya guys ya yang Allah berikan kepada kita maka daripada itu pergunakan kesehatan kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan waktu luangnya kita untuk mengingat Allah Subhanahu Wa Taala dan juga melaksanakan kewajiban-kewajiban kita sebagai kepala rumah tangga ya guys ya oke kali ini kita akan reaksi sebuah video guys ya masjid paling seram di Malaysia biasanya masjid itu enggak seram gitu guys ya tapi di sini ada masjid paling seram di Malaysia Malaysia. Nah ini daripada Ustaz Elias Ismail. Tanpa berlama-lama, jom kita tengok videonya. Saya nak dengar cerita macam mana istilahnya boleh dikatakan masjid paling seram di Malaysia ini guys. Jom kita tengok videonya. Let's go. Yang merupakan pentadbir masjid pun ada yang melalui pengalaman-pengalaman yang agak menyeramkan ini. Saya tak sebut negeri mana, saya tak sebut negeri mana tapi di Malaysia memang ada beberapa ha. buah negeri daerah yang ada masjid yang mereka orang-orang yang singgah ini tak tahulah rezeki ke apa, memang dia dapat dia dia rasa, dia jumpa benda-benda macam tu. Ada antara kenalan kita dia cerita di satu negeri tu dia solat di sebuah masjid. Dia semayang seorang, dia semayang seorang tapi masa dia semayang tu um dia baca apa uh, sampai siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin oh amin tu bunyi macam macam solat ramai orang. Macam oh. kata solat Jumaat ke apa. Ramai orang. Oh. oh dia pula. <laughs> Kawan kita ni. Asalnya dia baca tu. Dia baca. Dia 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 semayang seorang tu. Rasa macam okey je. Tapi main bunyi. Amin ramai sangat. Dia ringkas-ringkaskan semayang. Dia seram. Meremang. Meremang. <laughs> Meremang habis. <laughs> oh, tu sampai macam tu sekali lah. Oh, ataupun okay. ada juga. Uh, sahabat kita ni. Masa dia, dia semayang tu. Dia semayang seorang di masjid tu. Dia semayang Eh tapi saya cerita. Ni sekadar cerita pengalaman orang. Jangan pula tuan-tuan lepas ni. Kalau pergi semayang masjid. Semayang seorang-seorang. Takut pula. Janganlah macam tu. Ya betul, betul. Ada pengalaman kawan kita tu dia semayang. Masa dia tengah semayang tu. Um, uh, dia baca perlahan uh, solat. InsyaAllah dia, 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 dia baca perlahan tapi tengah dia sorang-sorang semayang di masjid yang lampu pun sorang-sorang kan. Dia semayang-semayang tu. Tiba-tiba dia rasa macam ada orang apa tepuk bahu dia. Haa, ah, bang kali dia kata, eh hey, ini nak, nakkan aku jadi imam kot pasal. Haa, ah, kan? dia, nak aku jadi imam kot pasal ni. Haa, ah, sentuh dia. Dia pun baca kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Haa, ah, macam kuat. Masa rukuk. Tak ada orang. Masa rokok, dia tengok alamak tak ada orang. Lah. Aduh. Tak ada orang lah. Habis itu siapa yang sentuh aku tadi? Ha, dia pun, ya Allah, semayang uh, sampai ya, habis. Lah. habis ha. Kalau, kalau kita mengalami hal ini, gitu, pastinya kita udah kayak, ah tidak, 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 tidak. gitu. Ya gimana <laughs> Aduh. Tapi memang seram, senak semua ada. Allah. <laughs> ya Allah, macam-macam. Ya? Eh? Ada juga pengalaman orang yang dia Uh, lalu saja dekat kawasan masjid tu padahal masjid tu lampu tutup belaka dah tapi nampak macam ada kelibat tak orang terang, uh, kelibat macam ikan. warna putih-putih uh, dan dan, dan macam-macam lagi lah kalau dulu, dulu orang kampung cerita kan beduk yang beduk apa ni panggil orang semayang Aha, tu kan kadang-kadang bunyi ketuk sendiri wallahu a'lam. ah, uh, tapi ada seorang sahabat saya ni ini pengalaman lah Uh, dia pun antara IJK Masjid uh, Macam mana nak dijadikan cerita dia Penat sangat mungkin Dia tertidur, dia terlena Terlena dekat tempat imam Sedar-sedar pagi esok tu Dekat dekat tangga masjid Wallahualam Sama ada dia mengigau bangun jalan Kan ada orang mengigau ha. macam tu Mengigau berjalan pun ada Ataupun mungkin dialihkan oleh mana-mana makhluk Allah lah. Ya sebab betul. kita tak nafikan dalam dunia kita ini bukan kita sahaja makhluk yang ada di muka bumi Allah Betul. ini, kita juga menumpang alam ini bersama dengan makhluk lain yang mana. Um, apa ni Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran auzubillahi minasyaitonir rajim wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepadaku yakni beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala artinya Jin pun ada juga yang beribadat. Dia serupa kita manusia. Ada yang Islam. Ada yang kafir. Ada juga perangai-perangai yang macam-macam. Ha, jadi mungkin barangkali yang masjid ini. Banyak yang tumpang di masjid ini. Betul. Mungkin jin-jin Islam. Dia duduk di sana. Dia pun salat. Dia pun berwirid. Dia pun berzikir. Dia pun bermunajat pada Allah SWT. Ha, jadi kadang-kadang mungkin rezeki lah... orang hak bertemu tu. Ha, ada satu masjid dulu. Ayah ni dirakamkan oleh CCTV masjid sendiri yang mana pengadang untuk wanita solat tu kan? Kan ruangan untuk solat wanita, ha, dia macam ada, ha, ada betul, pengadang, betul. ada apa tu macam partisyen, bukan partisyenlah pengadang yang boleh alih-alih tu kan. Ha, pengadang yang boleh alih-alih tu beralih sendiri dan dirakamkan oleh kamera CCTV lah CCTV tu rakam Uh, dia punya kayu tu dia beralih sendiri ya huh. Allah ya Allah dia beralih sendiri pula dah lagi bermain-main aduh main tak tak tahulah kot jin muslimat kot jin muslimat dia kata eh depan sangat kayu ni ejah sikit belakang <laughs> mungkin lah kita mana nak tahu kan oh, itu memang nampak semua kalau dalam rakaman CCTV tu memang nampak semua lah. ada yang kata angin tapi Biasa angin kalau kuat sangat tiup mesti terbalik kan Betul kayu tu. Kan? Ni dia punya alih tu macam seolah macam ada orang yang mengalihkan. Ha ah, tu dia. tapi yalah tu saya kata bagi kita orang Islam ini bukan benda yang menyebabkan kita makin jauh Betul dari kan? rumah Allah, bukan membuatkan kita makin oh tak nak pergi masjid lepas ni seram pula masjid pun tempat nak men mendamaikan hati diri. dan jiwa oh. pun dia jadi tempat yang menenangkan tak nak pergi yang masjid bukan macam tu ini mengajar kita bahawa kita hidup di alam ini kita tidak sendirian ah. bezanya adalah dalam Quran pun Allah taala sebut makhluk-makhluk yang yang jin tu semua mereka nampak kita kita tak, tak ah. nampak mereka itu saja Ah, ha, kan Ustaz yang cerita saya yang mengeding Allah Akbar ah, <Suk> kan? Dia kata ramai Mujulah Ustaz cerita ni waktu pagi ah, ha, Kalau Pertawa malam, malam, tak, tak tahu lah Kalau ada menonton malam kan ah, ha, Tapi ni bukanlah tujuan nak menakut-nakutkan anda Tidak Ini saya nak cerita pengalaman-pengalaman Yang pernah orang lalui Supaya kalau kita terjumpa sekalipun kita tidak ah, rasa begitu okay. uh, pelik sangat kerana kita dah pernah dengar Betul. itu juga pernah dilalui oleh orang-orang lain. Tapi tahukah anda sahabat-sahabat yang saya hormati semuanya. Sebenarnya ada benda yang paling menyeramkan kita terhadap masjid atau rumah Allah ini. Oh, apa apa dia yang menyeramkan kita? Yaitu Apabila rumah Allah kembali sunyi, sunyi apabila rumah-rumah Allah kembali tidak diimarahkan, yang itulah yang paling menyeramkan saya sebenarnya apabila rumah Allah tidak lagi dikunjungi apabila rumah Allah tidak lagi diimarahkan jemaahnya programnya aktivitinya segala bentuk pengimarahan tidak lagi berlangsung di rumah Allah yang tu paling saya seram berbanding kejadian-kejadian pelik yang tadi yang saya kongsikan daripada pengalaman kawan-kawan kita tadi yang tu paling saya seram sekali tahu tak Ha, bila rumah Allah tidak lagi dikunjungi, tidak lagi diimarahkan, oh saya seram. Sebab Allah. apa saya seram? Ada satu hadis yang mana Nabi saw bersabda. Iaitu daripada dalam hadis Qudsi yang mana Allah Taala berfirman melalui lisan atau lidah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inni la ahamu bi ahli al ardi azaban. Faiza nazar tu ila umar buyuti wal mustaghfiri nabil ashari. Saraftu azabi anhum. Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis kudsi yang mana Allah Ta'ala berfirman. Kata Nabi atau Allah Ta'ala berfirman Sungguhnya aku Kalau ikutkan geram Kalau ikutkan marahnya terhadap penduduk-penduduk bumi ini Nak saja diazab keseluruhannya Allah. Nak saja diazab semuanya macam-macam perangai manusia akhir zaman ni yang perangai Allah. macam tu perangai macam ni yang macam-macam lah yang melawan itu melawan ni nak jadi azabkan semua sekali Faiza Nazar tu ilaqumari buyuti. Namun kata Allah dalam hadis kuki ini apabila melihatkan kepada orang-orang yang mengimarahkan rumah-rumahku, mengimarahkan rumah Allah walmustaghfirina bil ashari dan orang-orang yang beristighfar kepada Allah di waktu sahur, sahur atau di waktu tengah malam penghujung malam saraftu ah. azabi anhum aku tak jadi nak mengazab mereka semua Kata Allah, aku tak jadi cancel, ubah, tak jadi nak mengazab mereka semua. Hadis riwayat Imam Bayhaqi. Ini nak menunjukkan apa? Kita seolah-olah terhutang budi dengan orang-orang yang mengimarahkan rumah Allah Betul. khususnya. Dan juga orang-orang yang beristighfar, mohon ampun, eh, linangan Allah. air mata di tengah malam. Allah. Sebab sikit sebanyak, gara-gara mereka ini, Allah tidak mengazab keseluruhan manusia. Kena ucap terima kasih. Rupanya orang yang pergi mengimarahkan rumah Allah ini. Rupanya peranan mereka ini besar ya. Betul. Ha, Allah Ta'ala tak jadi nak mengazab semuanya. Jadi kalau masjid dan rumah Allah. Tidak kembali diimarahkan semula. Itulah yang paling kita seram. Sebab kita bimbang kemurkaan Allah akan tiba nanti saat rumah Allah masjid tengoklah masjid di akhir zaman ni cantik comel indah menawan mempesonakan cantik ambil gambar lepas tu Allahu macam-macam masjid yang bertatahkan itu bertatahkan ini yang dibina dengan itu dengan ini seni bina yang tak pernah-pernah pernah kita terbayang oh cantik canggih barang-barangnya semua Import bagai belaka semua, tapi akhirnya tak diimarahkan. Allah. Subuh sunyi, zohor lengang, asar tak ada orang, Allah. maghrib orang tu juga. Insya Allah lagi krik krik. Akhirnya rumah Allah hanya sekadar cantik, gah tersergam indah, tapi sunyi daripada jemaah. Itu lagi seram. Yang tu lagi seram bagi saya lah. Ah ha, sebab apa? Dengan ketidakhadiran kita ke rumah Allah, ke masjid akan membuatkan macam-macam boleh berlaku. Kalau berdasarkan hadis qudsi tadi ni, boleh jadi Allah Taala akan marah, marah dan boleh mengazabkan yang lain-lain. Hanya kerana orang yang rajin imarahkan rumah Allah ini Allah tak jadi nak mengazab. Jadi macam mana? Ah ha, tu. Kalau pergi masjid seorang-seorang Semayang nak-nak pula tengah malam ke awal subuh sebelum azan subuh kita dah sampai pun rasa seram yang tu perasaan yang seram saja tapi yang seram yang paling kita takut ni adalah andainya rumah Allah tidak dipenuhkan Betul. nanti macam-macam bentuk kemurkaan Allah, Allah akan tiba nauzubillahi min zalik maka sebab itulah saya nak menyeru pada diri saya dan sahabat-sahabat semua Mari kita imarahkan rumah Allah, mari kita imarahkan masjid. Rupanya orang yang jenis kaki masjid, orang yang rajin ke rumah Allah, di dunia ini dia umpama VIP di akhirat atau di syurga nanti. Atau dia mungkin tetamu istimewa Allah Subhanahu wa taala di syurga nanti. Ya, pertama sekali, kenapa? Yang pertama Orang yang kaki masjid Rajin mengunjungi rumah-rumah Allah Pergi ke masjid, ke surau, solat berjamaah ini Pertama, dia akan diakui keimanan dia Dia akan Allah. diakui keimanannya Iza ra'aitumur rajul ya'tadilul masajid fashhadu lahu bil iman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika kamu melihat seseorang yang senantiasa ke masjid ulang-alik, rumah dia ke masjid, masjid rumah-rumah masjid, rumah masjid, dia rajin dia ulang-alik, ulang-alik pergi ke masjid rumah Allah ini, maka saksikanlah dia orang beriman. Allahumma salli ala sallallahu Muhammad dan selesai videonya dan itulah tadi penjelasan daripada Ustaz Ilyas Ismail berkenaan masjid paling seram di Malaysia. Tapi yang lebih seramnya lagi bukan ketika saat kita istilahnya itu Solat sendirian lalu ada yang berjemaah banyak ya makhluk halus gitu. Yang lebih seramnya lagi masjid-masjid itu kosong, tidak ada orang sama sekali di masjid itu. Dan sehingga apa Allah Subhanahu wa taala menurunkan istilahnya azab kepada kita. Ya. Allah siksaan apa nama yang dikatakan ustaz tadi tu adalah uh, cobaan dugaan daripada Allah Subhanahu taala dan kita patut berterima kasih kepada orang-orang yang beristighfar di malam hari seperti ulama-ulama kita, ustaz-ustaz kita dan orang-orang saleh, orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana mereka itu melantunkan ataupun mengucapkan zikir istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala di waktu sahur ataupun di akhir malam, masyaallah di tengah malam. Allahu akbar. Semoga bermanfaat untuk kita semua guys. Jangan lupa like share dan subscribe-nya. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ice in my veins, I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like rearranging.